kepada semua penonton Danish Vlog Malaysia. Hari ini saya nak tunjukkan kepada anda semua bagaimana cara mengatasi masalah hiccup yang jatuh sendiri. Maksud dia tak ada support bawah tu, and then dia langgar lubang yang dalam, dia akan jatuh terentak dan akan jatuh sendiri. So jom ikut saya untuk cara mengatasi dia. Okay, so inilah tingkap yang saya cakap tu yang jatuh. Saya dah sumbat guna apa ni, kertas lah saya, sebab dia asyik jatuh-jatuh. Kita risau bila kita parking kereta, dia sendiri jatuh. Pelan-pelan dia akan turun. Binatang pun boleh masuk. So kita cabut dulu di kertas ni. Okay, ni saya masalah tengok eh. Nampak ni? Boleh tolak sendiri. Nampak? Boleh turun. Okay, so cara untuk kita mengatasi masalah macam ni, kita kena buka dululah dia punya bahagian body dan bagi dalam ni. Kita buka dulu. Dia tak ada skru, dia hanya perlukan cabut skru pintu ni, skru pintu dengan skru tuak pemegang ni saja. Dan anda terus boleh cabut sebab dalam dia macam klip. So dia, kita tanggalkan klip tu je. Ni klip dia. Nampak tu. Buka pelan-pelan. Dia ketat sikit ya. Okey. Ni kita lupa, saya lupa nak cakap ni kena buat keluar dulu. Pintu dia tu dapat buka pintu. Okey. Okey. Kita dah cabut. Okey, so inilah bahagian dalam dia. Ni bahagian dalam. So masalah dia kat sini. Dekat sini area bawah ni. So dia punya apa nama, perspek untuk tahan cermin tu daripada jatuh, dia dekat dalam ni. So saya buka dulu ni gam dia. Okay. Sekejap lah. Buka ni semua. Tak buka habis. Buka separuh je. Ha, bawah ni tak pakai, tak buka. Okey, tujuan saya buat video ni kerana saya nak tunjuk kepada anda cara mudah untuk kita mengatasi masalah tingkap jatuh apabila kita tengah speed atas highway, tengah buat laju, tiba-tiba tingkap kereta kita jatuh. So apa kita nak buat? Korang ambil, boleh ambil dawai ataupun tali. Dawai lebih bagus dawai, dan korang boleh buat bentuk U. Korang masuk di celah lock tu. Nampak tu lock? Lock tu korang buat betul U dan masuk je cakup macam biasa. So ini adalah sementara sebelum sampai ke bengkel. Okay? Okay, cara dia ialah korang ambil lah dawai mana-mana yang ada kat rumah korang tu. Standby masuk dalam kereta supaya korang bila dalam tengah hutan atau tengah jalan di mana-mana, korang jadi masalah macam saya jadi ni. Korang ambil tingkap, ambil dawai ni, korang bengkok macam saya bengkok ni. Macam tu. Tapi benda ni buat sementara, sementara waktu, sebab dalam perjalanan jauh takkan nak pergi bengkel kan. Tak sempat atas highway apa semua. Korang buat macam ni. Ambil benda dawai tu, korang masuk dalam celah tingkap tu supaya dia tergantung. Nampak? Dia tergantung. Bila dia tergantung tu, tingkap tu tak jatuh dah lah. Korang boleh cuba tengok yang saya buat. Okay, tekan dawai tu sampai dia masuk dalam celah tu untuk gantungkan tingkap tu. Okay, bila dia dah gantung, tingkap tu pun tak mudah lah jatuh. Hanya sementara saja. Okay. Okay, so saya dah masukkan dia, dah masukkan macam cakuk yang saya cakap tadi. So bila dah buat apa nama dawai ni panjang macam ni, so korang ambil dawai ni, kau masuklah lubang yang ada kat dalam dekat pintu dia, body pintu dia ni, untuk kita ikat supaya dia cermin ni tak jatuh lagi. Sebelum kita buat macam tu, kita tarik cekam-cekam bagi dia betul-betul tak jatuh cermin ni, baru kita ikat. Ok, kita ikat jap. Ok,
Okey, nampak. Okey. Lepas kau orang rebut macam ni, kau ikat je macam biasa. Ikat macam mana kau nak ikat, boleh ikat. Janji bagi dia kuat supaya dia macam ni tak turun lagi. Okey, selepas kau orang dah ikat kuat, tengok saya dah ikat kuat tadi. Dah ikat kuat tadi, gulung lilit-lilit-lilit. Cuba kau orang tengok tingkap ni. Ada jatuh lagi tak? Nampak? Tak jatuh dah. Nampak? So kita akan macam itulah cara dia untuk kita mengelak mengatasi cara-cara untuk tingkap jatuh ni. So begitulah cara dia. So kita akan pasang balik bahagian body pintu ni. Yang mana kat rumah tu boleh lah cuba-cuba try macam saya nak buat ni. Mana tahu boleh, dia tak keluarkan modal yang banyak. Tingkap tak boleh buka je pun. Tapi kita dah settle masalah daripada tingkap langsung tak boleh tutup. Haa, kan lagi teruk tu. Okey, kita masukkan balik ni. Salah-salah. Ni lubang dia. Haa, okey. Terima kasih korang pasang balik. Saya kat kedai selalu buat. Okey, so kita pasangkan semula. Kita pasang semula dia punya cover kat dalam cover pintu. Pastikan lock dia ni masuk betul-betul. Sebab kalau tak masuk boleh jadi rosak. Okay, so ni hasil hasil dia setelah saya membaiki semula tingkap yang jatuh ni. So tingkap ni tidak lagi jatuh macam saya sebelum video ni bermula. Dah tak jatuh dah setelah saya baiki dia. Saya pakai dawai saja dengan tak ada menggunakan kos apa-apa. Hanya ada di rumah bahan tu dan anda boleh settlekan masalah besar macam ni. So binatang pun tak boleh masuk lah. Cuma tingkap tak boleh buka lah. Sebab tingkap tak boleh buka tak apa, janji binatang tak boleh masuk. Okay. So sehingga berjumpa lagi dalam rancangan atau channel Danish Vlog Malaysia. Jangan lupa subscribe, komen, like and share. Assalamualaikum. Ciao.